Assalamualaikum. Assalamualaikum, apa khabar? Hmm, Fatina, bye. -bye. Okay, um, saya perkenalkan diri, ataupun nak tunggu lagi respon yang lain. Bye, -bye. Hmm. Assalamualaikum, ustaz. Sihat ke? Okay. baik. Right. Um, okay. Wow. Bagus. Saya, um, saya perkenalkan diri lah. Nama saya Siti Maryam Rezana binti Asbi. Uh, di Syria Care lebih dikenali sebagai Zana. Mungkin ramai yang banyak berusaha dengan saya kot uh, Ni kali pertama saya live lah Sebab saya selalu belakang kamera Di depan kamera orang lain uh, Okay Alright um, Sikit lah pasal saya Saya executive uh, strategic planning and marketing Di Care. Um, Team saya, team kami adalah team yang merancang Apa uh, program, apa projek yang bakal dibuat untuk uh, untuk mengutip dana untuk Siraket si. Okey. dan saya berasal daripada kucing Sarawak. Uh, harap orang kucing pada tengok tau. Orang kucing orang Sarawak boleh tengok juga Nanti boleh respon. Um okey. Hari ni saya nak ceritakan pasal pengalaman saya a uh, berpuasa di Syria. Um ini waktu saya mula-mula Uh, menyertai misi kemanusiaan Syriacare Misinya adalah misi ke-6, ini adalah misi pertama saya uh, Dan merupakan misi pertama kami berpuasa di Syria actually okay. uh, Ini adalah pada Ramadan pada tahun 2017, eh 2018, sorry um, Kami pergi, uh, kami ditugaskan seramai 8 orang yang diketuai oleh Ustazah Siti Sakinah, kita punya orang kuat Sirake, semua orang kenal kot saya rasa. Um, bersama dengan a uh, tujuh lagi uh, tim team Sirake untuk memantau uh, memantau dan melihat sendiri pergerakan kempen Ramadan Al-Hai uh, 6.0 waktu tu uh, di sempadan Turki dan di Syria sendiri. Alhamdulillah pada tahun tu kita berjaya uh, diberi peluang untuk masuk ke Syria uh, dan masuk ke Syria tu selama dua hari uh, tapi kita tak tidur kat sana lah um, kita pergi berulang lah uh, masuk pagi keluar petang masuk pagi keluar petang macam tu okay. yang lebih mencabarnya puasa di sana dia tak sama puasa kita kat sini puasa kat sini lebih kurang dalam 12 jam uh, kat sana bertambah jam dia dalam 17 jam. 17 jam. Bukan setakat 17 jam saja dengan cuaca yang agak panas. Yang memang um, panas dia panas lit-lit kata orang. Memang panas sangat-sangat. Kalau jemur kain rasanya dalam tempoh sejam pun boleh kering baju tu. Aa, suhu dalam 30 darjah celsius tak silap 37 atau 38 darjah celsius memang panas lah panas yang kering Okay. Um, alright. Hmm. Okay, uh, saya nak ceritakan sebelum nak masuk Syria tu, kita ada projek, uh, kita ada, kita bukan masuk sendiri tau, kita masuk dengan NGO, uh, bukan uh, NGO di bawah kerajaan Turki yang ala-ala Yadim di sini, tapi uh, di sana dikenali sebagai Turki Dianat Bakfi, mereka yang bawa kita masuk ke sana ke dalam Sedia melalui sempadan Kilis. Sempadan Kilis okey um, sebelum kita nak pergi tu memang kita ada prosedur lah. Biasanya kita akan hantar nama dulu sebelum kita pergi misi tu kita kena hantar nama untuk vetting. Ini ada proses yang memang wajib dilalui untuk kita pergi misi sebenarnya. Untuk vetting okey uh, proses tu ambil masa dalam masa tempoh sebulan. Untuk betting, Okay so far daripada pihak mereka bercakapkan bahawa kita memang boleh masuk Alhamdulillah pada Saya ingat saya tu ada tarikh masuk ke Syria tu adalah 17 Mei 2018 uh, Tu ada tarikh keramat untuk saya untuk kami satu tim uh, Ke Syria tapi sebelum tu saya nak cerita sebenarnya uh, Nak masuk tu mula-mula uh, mereka cakap kita boleh masuk semua 8 orang Tapi tiba-tiba sehari sebelum kita nak pergi tu mereka bagi tahu kat kita yang sebenarnya tak boleh masuk semua. Hanya enam orang saja. So semua rasa macam agak kecewa lah. Ada dua orang tu memang agak kecewa lah. Memang semua nak merasa macam mana nak pergi Syria. Tu adalah kali pertama nak pergi Syria untuk semua kita. Um, nak masuk Syria and then tiba-tiba dua orang tak boleh nak masuk. Rasa macam sedih lah juga. Tapi Uh, atas uh, budi bicara atas diskusi Ustazah Sakina dengan tim TDB tu sebab Alhamdulillah at last mereka pun uh, setuju nak bawa kita masuk so so masuk tapi uh, perbincangan tersebut uh, kita uh, kita bincang di di area uh, di luar dekat-dekat dengan sempadan kilis Syria tu lah memang dekat situ macam tu. Tapi bukan tu masuk hari itulah, hari sebelum tu. Dan uh, sambil tu TDB pun bawa kita untuk melihat dapur mereka untuk pelarian. Uh, untuk diorang sediakan um, apa dapur uh, untuk masak iftar di sana. Dan Alhamdulillah Siria Care pun ada menyumbang untuk membeli dapur, dapur uh, bukan dapur, periuk, periuk besar. Yang sampai sekarang saya masih ingat Tanjarah nama dia orang panggil dapur, aa, periuk tu Periuk tu muat boleh masak untuk seribu orang Kita aa, menyumbang untuk sepuluh periuk Kalau tak salah saya lah, kalau salah tolong betulkan nanti aa, Ustazah, Kak Diana boleh betulkan kot Sepuluh atau dua belas aa, periuk kot aa, yang kita sumbangkan So far Alhamdulillah dimanfaatkan sepanjang Ramadan tersebut Dan berterusan lah untuk dapur tersebut digunakan untuk uh, masak membagi, bagi makan untuk pelarian yang berada di sepadan Turki Syria. Okay, so um, saya nak cerita balik pasal hari pertama kita masuk uh, Syria. Itu dah hari pertama hari pertama kita berpuasa di Turki tapi bukan berpuasa di Syria sebab kalau ikutnya um, selepasnya uh, Turki awal sehari puasa daripada kita waktu tu Syria dan Malaysia uh, puasanya jatuh pada 18 Mei saya ingat sahilah um, tu tapi kita dibawa masuk terus untuk melihat sendiri persediaan Ramadan di sana so kita punya planning untuk ke satu tempat di pinggir uh, utara Aleppo yang dikenali sebagai Taman Barih. di situ kita melihat uh, dibawa untuk melihat dapur uh, dapur uh, Syria di sana. Okey, um, sepanjang perjalanan tersebut kita melalui tiga checkpoint. Okey, dan yang pastinya kenderaan yang kita naik tu bukan satu kenderaan yang selesa. Uh, naik dua kereta tapi kereta tu kita berimpit-impit. Kita tak ni. Kereta satu, satu, satu kereta untuk muslimat, satu kereta lagi untuk lelaki lah. Uh, untuk, tapi berimpit-impit lah sebab kita bukan pergi bawa kita saja, tapi ada juga tim TTV sendiri yang dah pergi Okey untuk lalui satu checkpoint Checkpoint kedua Dan checkpoint ketiga baru kita tukar kenderaan Naik satu kenderaan ala-ala uh, macam Van yang besar ataupun coaster lah yang muat dalam 12 orang lebih kurang uh, Agak selesa sedikit lah walaupun Kita nak mengharapkan uh, macam van yang memang High class tu tak adalah, tapi dia memang selesa untuk kita masuk sana. Dan perjalanan dia agak mencabar sebab dengan keadaan, dia bukan atas jalan tar yang memang cantik, yang macam kat kita highway. And then bermula dari situ lah, satu perjalanan yang sangat berbeza lah. Masuk-masuk kita kat sana, mula-mula kita berada kat kilis, kita tengok ada bangunan yang cantik, apa semua. Bila kat situ, kita terus tengok, ada, tiba-tiba kita tengok, masuk je ke tanah bumi bertuah bumi Syam tu yang kita nampak adalah kem-kem di kiri kanan kita kem-kem bangunan yang runtuh bangunan yang jadi mangsa daripada serangan tersebut dan kem-kem memang bertaburan di tepi kiri kanan kita dan selain pada kem-kem tersebut pun apa yang menariknya di bumi Syria ni dia adalah bumi yang sangat ah uh, sangat ah uh, subur untuk tanaman dan kita boleh lihat pokok zaitun, ladang zaitun, ladang kentang eh kentang eh ubi kentang. Betul tak dia? Ubi kentang. <laughs> Uh, pistachio ah uh, itu yang menariknya kita tak pernah tengok pistachio tapi hari lepas tu kat sana kita nampak pistachio Okey, uh, dalam perjalanan tu perjalanan uh, kita mengambil masa lebih kurang dalam satu jam setengah ke dua jam lah untuk ke Tukman Barik tersebut so actually uh, uh, lokasi yang kita nak pergi ni pun bukan dapur yang betul-betul dapur tau sebenarnya uh, kita pergi ke satu lokasi di mana uh, madrasah dia adalah sekolah Uh, Madrasah, uh, uh, dapurnya uh, kita punya tim di sana NGO Ulfah Human Relief menumpang dapur Madrasah tersebut. Kebetulan sekolah tersebut waktu itu, itu tengah cuti. So uh, dapur dia kita gunalah untuk memasak, untuk menghidang, uh, untuk buat cuadah iftar di sana. So far Alhamdulillah kita melihat proses daripada A sampai Z proses menyediakan uh, mendiakan dapur tersebut, uh, mendiakan jodah tersebut daripada uh, apa siang ayamnya, daripada potong bawangnya, semua ada. Uh, dia tu proses macam mana nak buat lauknya memang terbaiklah. Dia untuk di dapur tersebut saja um, di dapur tu saja Uh, untuk sa satu hari mereka masak untuk seribu orang, untuk seribu orang pelarian. Pada waktu itu sebut mereka sediakan makanan di satu kemah yang baru didirikan sebab uh, ini adalah untuk pelarian yang baru lari daripada, uh, bukan lari, yang dipindah, terpaksa pindah, dipaksa pindah daripada Timur Buta. Uh, ke uh, ke situ ke Tuk Mahbarih. So uh, Ulfah Relief ni NGO Relief ni memang dia dulu bertempat di Selatan Damsyik. Betul ke? Saya terlupa juga ni. Eh? Selatan Damsyik tapi sekarang ni um, ni apa nama uh, masak di sana untuk mereka yang di bawah jaga uh, pelarian yang di bawah pantauan mereka di sana. So dapur tu adalah tak adalah dapur yang canggih, bukan dapur uh, yang canggih pun Mungkin boleh tengok ke link youtube kita lah macam mana rupa dapur sebut Memang kita ada pengalaman untuk merasa masak sendiri Lauk-lauk uh, uh, tersebut kat sana um, Bila dah share, uh, bila kita dah rasa, kita rasa sendiri lah So um, kita nak sampaikan berita ni kepada orang Malaysia pun Kita tak ada rasa was-was lah sebab kita rasa sendiri um, Macam mana suasana mereka masak di sana benda yang sangat uh, berbeza lah. Ini adalah kuasa yang berbeza untuk saya sebab satu berada di bumi Syam yang memang bumi bertuah, bumi memang yang ramai yang nak pergi kot rasanya tapi buat masa ni memang tak adalah kita buka sebab kita tahu risiko sangat tinggi ke sana dan kita sebagai uh, kaki tangan di Syarikat pun bukan semua berpeluang lagi untuk ke sana sebenarnya. Okay. Um, cerita best cerita pasal kita balik dapur. So, um, so kita packing semua apa semua dan kita bantu untuk buat agihan. Okay. Ini yang nak cerita ni bisa bila bantu untuk buat agihan ni kita dibawa untuk membuat agihan di beberapa rumah dan ada kemah lah. Tapi kemah tu bukan di Wasir tapi kemah ni um, kita tempat mana kita agih makanan lah. Okay, uh, kita singgah satu rumah pertama ini adalah satu keluarga kecil tapi um bila kita disambut waktu kita nak buat hantar hantar makanan aid transport ada satu uh, kita disambut dengan uh, bukan satu kegembiraan bagi kita lah dia adalah satu Berbeza kita disambut dengan seorang anak kecil Anak kecil tu saya rasa dah umur dia pada waktu tu, tu dalam sekitar 6 ke 7 tahun Dia menangis dari esak-esak Dan dia tak ada kaki, kudung, duduk atas wheelchair Nangis yang amat Kita tak boleh nak fikir kenapa dia nak menangis-menangis Beria-ria sangat menangis ni um, Menangis macam orang kena pukul, pun ada Tapi bila ditanya rupanya uh, Anak tersebut sebenarnya dia trauma trauma dia takut bila dengar je bunyi kenderaan sampai bila dengar je orang datang dia rasa macam satu dia rasa ketakutan tu datang terus kepada dia sebab rupanya dia trauma ah uh, akibat uh, daripada serangan yang pernah berlaku pada pada dialah ah uh, tu tu yang menyebabkan dia menangis tak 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 ni tak berhenti-henti. Kita pun tak sempat nak tengok muka dia sebab dia tak tunduk. Dia tak nak tak nak angkat muka dia. So memang kita rasa rupanya itulah kesan daripada menjadi mangsa perangan, mangsa krisis kemanusiaan ni. Kita tak boleh nak jangka macam mana rasanya mereka kat sana. Um, kita doakan supaya anak tu boleh berterusan um, uh, survive lah uh, agar dia boleh menceritakan balik apa yang berlaku pada dunia lah. Saya harapkan begitu. Itu adalah satu pengalaman di satu rumah lah. Nama dia, tak saya nama dia Zainab. Uh, nama anak tersebut. Dan uh, untuk hari tersebut juga, kita, saya nak share satu lagi, uh, kita singgah hantar bantuan juga uh, ke satu kawasan uh, camp di mana uh, camp tersebut Um, dia camp biasa saja kalau kita tengok dalam dalam kem tersebut dia hanya satu kem yang hanya cukup muat untuk dua ketiga keluarga tapi dia tak ada dapur dia tak ada toilet memang tak adalah dia kem kain je sebenarnya ah uh, daif sangat kem tu tapi da dalam kem tu apa yang kita impress dengan orang Syria ni dia punya lantai tersebut dia tak ada lah tanah saja dia letak kapet dan lantai tu dia dalam dalam kemah sebut sangat kemas dia tak ada lah berselerak macam tak di dipedulikan kemas dan bila kita masuk dalam kemah tu ada satu yang yang menarik perhatian saya adalah seorang ibu yang sedang terlantar dia terlantar sedang terlantar Pading di atas lantai ibu tersebut dia um, pun mengalami kesederaan yang teruklah tulang belakang kecederaan uh, tulang belakang dan uh, tapi dia berusaha untuk bangun untuk sambut kita dia sambut kita dengan rasa kegembiraan sebab ada orang datang untuk jumpa dia ziarah dia dan satu yang bestnya orang Syria ni mereka tak mengeluh pasal ke kesusahan mereka dia doakan kita patutnya kita yang datang bawa do, bawa sesuatu kat dia dia rasa gembira dan syukur tapi syukur dia dia balas dengan doa kepada kita doa dia dia, dia hargai sangat usaha kita bagi bantuan datang dari jauh-jauh jauh untuk bagi dia dan um, ibu ni dia tinggal dengan dua orang anak dia anak dia seorang lelaki seorang perempuan yang sulung umur dia 14 tahun uh, yang keduanya lelaki tu umur 10 tahun anak dia dua-dua anak yang bijak yang wanita uh, yang sulung 14 tahun tu perempuan dan yang impressnya duduk dalam jemaah sudah hafal 14 juzuk Quran. Kita yang duduk selesa kat rumah pun belum tentu boleh hafal satu juzuk. 10 surah pun belum tentu lagi kan. Ni impressnya dan anak lelaki dia hebat tak? anak hebat dia anak dia. Anak laki dia tu yang umur 10 tahun tu hafal 6000 hadis. Anak kecil umur 10 tahun dah hafal 6000 hadis hebat kan. Tapi yang jadi kekesalan pada ibu dia, ibu dia bukan kesal sebab nak duduk dalam kemah apa semua tu, ibu dia kesal anak dia tak boleh nak pergi sekolah, nak pergi belajar. Dia harapan dia kat kita hanya satu je. Dia tanya kat kita soalan, dia tanya bahasa Arab lah. Yang boleh cakap tu Ustazah lah, Ustazah Sakinah lah. Kita Ustazah explain. Saya cakap, dia cakap, dia tanya ada satu benda je aku nak minta kau. Kau boleh tak minta tolong uh, uh, bawakan cikgu datang ke sini untuk ajar anak aku. Aku tak nak anak aku terlepas. Um, anak aku terus tertinggal pembelajaran dia. Kalau boleh aku nak anak aku terus belajar. Dia tak ada pun fikir pasal boleh tak kau terus pastikan aku dapat bantuan. Dia tak ada minta tu tapi dia nak anak dia terus belajar. Itulah sifat orang Syria. Walaupun dalam keadaan susah sekalipun mereka nak juga. Tu yang kami di Syria Care sangat mementingkan pendidikan. Uh, mereka. Itu yang kami buat projek back to school supaya anak-anak ini boleh terus ke sekolah. Ini yang kita nak supaya tetap mereka tak tercicir daripada pendidikan. Sepatutnya kita di Malaysia pun macam tu. Jangan ada yang macam yang saya baca di portal-portal ni mak-mak ayah marah cikgu bagi kerja rumah banyak-banyak. Patutnya bersyukur sebab cikgu concern concern pasal uh, pembelajaran anak-anak harap kita pun boleh berubah sikap ke arah yang lebih baik. Okay, ini cerita hari pertama saya lah and then um, lepas tu um, sebab perjalanan kita mengambil masa so kita ini adalah dua lokasi yang saya memang masih di dalam hati saya sampai sekarang masih di dalam pikiran di kotak pikiran saya lah uh, ni so kita kena rushing balik so sebab kita kena keluar daripada uh, Syria sebelum pukul 5. 10.30 uh, so kita kena rush balik sebab ni sebab kita kena gerak balik sebelum hari gelap lah So perjalanannya tapi Alhamdulillah kami walaupun kami tak berbuka di sana Tapi kami uh, dititipkan dengan mereka uh, uh, apa uh, Cuadah iftar tersebut untuk Bukan uh, untuk kami rasa So Alhamdulillah kami balik ke penginapan kami dan kami merasa juadah tersebut. Alhamdulillah memang juadah tersebut sangat sedap dan memang worth untuk anda uh, bagi kepada yang bagi yang menyumbang tersebut memang mereka pun masak dengan ikhlas penuh kasih sayang. Sumbangan anda itu pun merupakan semangat kasih sayang kepada mereka. Memang sangat sedap lah laut tersebut dan laut tersebut uh, untuk iftar tersebut. Dan saya pernah kongsikan dalam satu catatan travel log lah berkaitan dengan uh, makanan tersebut lah Okay uh, so yeah. saya rasa uh, pengalaman uh, saya berpuasa ni adalah sebelumnya macam hari-hari kalau kita kat sini hari-hari saya punya activity mungkin kita berada bekerja and then kita plan kita nak buka apa so bila saya pergi ke sana uh, saya uh, plan dia berbeza buka berbeza so dia mengubah perspektif saya sendirilah dari segi uh, kita uh, kena terus membantu walaupun apa yang berlaku saya pun. Okay, uh, saya nak cerita yang cerita pasal hari kedua pula. Um, hari kedua ni uh, kita dibawa ke satu lokasi yang namakan Jarablus. Dia pun di pinggir utara Alipo. Uh, di Jarablus ni perjalanan dia mengambil masa tiga jam pergi dan tiga jam balik. Ah, uh, yang ni yang macam bercinta jugalah dalam van tu dengan kita punya laluan pun tiga jam tu bukan laluan yang cantik. Kita lalu ladang-ladang, kita lalu jangan -jang shortcut lah driver tu cakap dia nak cepat, dia cakap kita masuk laluan yang paling paling senang dan shortcut dan tak perlu lalu aa, jalan yang ni. Dia bawa kita lalu jalan yang agak mencabar lah. Tapi kat situ kita nampak kesuburan tanah syam aa, dengan lalunya pokok Uh, pohon zaitun tu Pistachio Pistachio tu dekat sangat tapi Nak capai tak boleh lah sebab Driver tu cakap tak boleh nak Pegang-pegang cakap tu Tak boleh nak turun Dia cakap nak kena cepat sebab dia kejar masa So uh, dan uh, Lepas tu kita sampai ke dapur Di Jarablus yang di bawah Pantauan rakan NGO kita Di sana Syam Syarif Okay kat situ pun mereka dapur dia pun bukan dapur yang besar dia hanya dapur kecil di situlah tempat dia memasak di situ juga tempat dia packing di situlah juga saiz dapur tu dah kurang dalam saiz saiz berapa ya um dalam satu saiz uh, bilik bilik tidur master bedroom saya tak saya tak boleh nak tapi saiz saya si tak besar sangat pun a uh, bilik a uh, saiz bilik tersebut uh, saiz tempat dia nak masak tu situlah dia masak tu pun dia orang pun uh, masak untuk siborang untuk pelarian di area sana a uh, siborang dan a uh, situ dia bagi makanan a uh, makan iftar buah dan sayur-sayur untuk ni untuk berbuka am um, kat situ pun dia ada cerita dia jugalah di mana um, kami singgah untuk hantar iftar tersebut, uh, juadah iftar tersebut uh, di rumah-rumah Sambil kita singgah di uh, juadah iftar tersebut, bukan kita singgah hantar juadah iftar saja, kita hantar juga pek makanan, pek makanan yang merupakan barang-barang asas uh, kita hantar ke satu keluarga ni um, yang anak dia uh, ada empat orang semua dia menghidap penyakit yang sama lebih kurang buta yang tak nampak anak perempuan semua dia tak nampak buta dan uh, ni tapi alhamdulillah um, kami berjaya bagi juga pada mereka walaupun dalam keadaan tu tapi yang yang menariknya ibu dia um, ingat bahawa kita pernah bagi bantuan kepada mereka sebelum ni. So dia mengharapkan supaya kita sentiasa ingat pada mereka lah sebenarnya. Apa-apa okay, um, pun dalam perjalanan balik semula ke sempadan Darah Blues uh, ni cerita menarik sikit lah. Saya tak nak cerita sedih sangat cerita menarik. Perjalanan tu mengambil masa tiga jam dan dengan cuaca yang agak panas semua, -semua tu um, kita dalam van tu dah macam tak tahu nak apa nak buat apa dah setiap so uh, kita ada penjaga masa duk tanya pukul berapa kita nak sampai duk berapa nak sampai kita yang duk tanya so Sazah yang duk accounting uh, masa so uh, rasa perjalanan dah jauh dah tapi perjalanan baru je lalu 10 minit aduh mak apa apa lama ni nak menunggu ni doh so, uh, rasa macam nak nak tidur memang tak boleh dalam van dalam tu dengan keadaan tu dengan driver bawa kelaju Kita counting masa so memang sangat lah perjalanan tu Ada yang cakap boleh pecah buka puasa lah apa semualah tapi kita rasa Kita tak nak buka puasa sebab bagi kita, kita nak rasa apa yang mereka lalui Ini adalah satu benda yang berbeza yang dilalui Walaupun dengan keadaan yang mencabar kita kena ubah perspektif bahawa kita mencabar dan menjalani saja, tapi sahabat uh, uh, saudara kita di Syria dia lagi mencabar dengan duduk dalam kemahnya dengan kepanasan yang kita boleh jang memang panas sangat, sangat. Kita kat sini yang panas ni pun kita dah tak larat, kita mesti on air konvas ni panas sangat tu dengan bekalan makanan yang tak cukup tu, so, tapi mereka tetap tabah reda dan bersyukur dengan apa yang ada Saya, saya rasa ni ada pengalaman yang berbeza lah Untuk saya um, Mungkin sedikit, mungkin kecil uh, Pengalaman saya ni Tadap uh, boleh menjadi Idiba untuk bersama lah Perjalanan uh, uh, Puasa yang Amat berbeza lah untuk saya ni sebenarnya Dan um, Kempen Ramadan ni uh, Kita tak pernah berhenti lah dan saya nak cakap bahawa bantuan kita kepada rakyat Sida tak pernah berhenti. Bantuan kita sentiasa ada dan tidak pernah putus. Uh, sentiasa kita tak perlu menunggu waktu misi kita nak pergi baru kita hantar bantuan, tapi bukan. Bantuan kita hantar setiap bulan. Kita ada komitmen. Kita ada anak yatim yang kita uh, ditaja oleh rakyat Malaysia sendiri. Kita ada sekolah yang kita kena Kita ada sekolah sendiri di sana Sekolah Ulfah Dan dalam pembinaan satu lagi Sekolah Ulfah Perempuan Dan kita ada lagi sekolah lain Yang ada empat sekolah yang sekarang kita ni Dan untuk Ramadan ni sendiri Kita memang fokus untuk bagi makan Seperti tahun-tahun lepas Kita dah Tahun lepas kita buka enam dapur Tahun ni mungkin sebabkan keadaan COVID sekarang ni Mungkin kita kurangkanlah Uh, dapur sebut mungkin kita lebih fokus kepada ni uh, fokusnya uh, ke bagi pak makanan lah untuk mereka persiapkan sendiri di, di tempat mereka sendiri. Okay, um, okay, okay ramai yang tanya. Okay, ada satu soalan ni. eh okay, uh, Ustazah Sakina tanya apa kepuasan yang Zana dapat menjadi seorang petugas kemanusiaan secara sepenuh masa. Okey, um, kepuasan dia sangat beza dengan kerja yang dulu sebab dulu sebelum saya menjadi sepenuh masa dengan Srike, saya pernah menjadi volunteer dengan beberapa NGO dan sebelum sepenuh masa dengan CIAK pun saya pernah menjadi separuh masa di CIAK jugalah dan saya pernah bekerja di uh, syarikat swasta lain. Berbezanya sebab kita boleh bantu orang dan kita melihat boleh bantu orang satu dan satu lagi apa yang kita usahakan itu nampak dihargai dan um, Uh, juga uh, saya rasa apa yang kita nak buat tu uh, maaf, apa nak sebut eh? Lah. apa yang saya rasa uh, apa juga semua saya rasa sangat gembira lah sebenarnya um, berbeza waktu saya kerja dulu saya rasa selalunya waktu saya kerja di uh, sebelum kerja sepenuh masa sebagai petugas kemuliaan ni Dulu saya hanya fikir fokus untuk target untuk KPI di sendiri. Tapi kali ini KPI saya berbeza. KPI saya lebih kepada uh, untuk bantu orang. Lebih ramai orang dapat bantuan, bantuan lebih ramai lagi uh, memberi kegembiraan pada diri saya. Itu kebahagiaan yang berbeza. Walaupun um, kata orang, apa yang kau dapat? Uh, Pernahlah, saya pernah ditanya. Apa yang kau dapat kerja NGO ni? Um, Mungkin gaji sikit tak sebanyak kerja sebelum ni apa semua tapi yang saya gembira ni itulah saya cakap tadi. Saya boleh ah uh, fikir uh, bantu orang dengan lebih baik lagi. Saya uh, boleh uh, boleh perbaiki diri saya uh, untuk menjadi uh, seorang umat Islam yang sentiasa memikirkan pasal pasal orang lain bukan hanya untuk diri saya sendiri saja. Okey ah uh, kat sana memang okey tapi bab kata saya tadilah panas tuah yang ah uh, ni uh, panas dia tu memang mencabarlah ah uh, tapi bagi saya cuaca tu hanya apa kosmetik je yang menjadi pengalaman tu yang menyebabkan saya rasa gembira Uh, Ustaz Rizal, okay. Uh, Ustaz Rizal tanya nasihat Zana pada pada entusiastik kemanusiaan di luar sana. Entusiastik, entusiastik ni. Hmm. Ah, okay, bagi semangat lah untuk meneruskan. Okay, um, sorry. Untuk semangat, okay, saya rasa kita bila kita nak buat satu perkara ni, kita tak perlu menunggu untuk menjadi uh, volunteer, tak tak perlu menjadi volunteer kepada satu NGO baru kita nak buat perkara uh, tersebut dia tak rasa perlu untuk bekerja dengan NGO tersebut untuk buat kalau kita rasa nak buat satu kebaikan teruskan untuk buat kebaikan banyak cara untuk kita buat kebaikan berdoa uh, berdoa tu memang senyata orang mukmin lah okey bantu melalui share contohnya kalau dengan Sirake kita ada di Facebook Sirake IG Sirake dan Twitter kita boleh share dan kita ada YouTube yang kita boleh share cerita-cerita, yang kita kongsikan um, satu lagi um, kalau rasa macam was-was untuk buat satu kebaikan mungkin kita boleh uh, bekerjasama dengan NGO tersebut supaya lebih jelas apa yang kita nak uh, tu. dan uh, untuk bagi semangat tu memang apa, -apa pun kita kena motivasi diri kita lah untuk uh, yang terbaik supaya kita tak pernah putus asa sebab untuk melakukan kebaikan ni kita tak boleh berhenti sekali Kita kena bertambah dan tambah-tambah Teruslah menjadi ejekan kebaikan sebenarnya um, Okay um, Okay alright Tadi saya ada sebut pasal bantuan uh, Syria, Syria case ni buat kan Okay untuk Ramadan ni kita ada campaign Ramadan Al-Hal uh, 8.0 Kenapa 8.0? Dia ada tahun ke-8 kita punya bantuan bantuan ke Syria dan uh, insyaAllah kita jumpa fokus dari utara Syria. Dan um, untuk yang nak menyalurkan bantuan anda boleh ke laman sesawang sirake. Uh, sirake.my/orderfood. Okay, orderfood. Macam semalam saya punya klik, saya punya show dia ada bagi tahu cerita pasal orderfood kan. Ha uh, okey, untuk yang nak bantu untuk iftar boleh terus ke order food. Sana ada dua pakej, RM15 untuk jodai iftar dan RM150 untuk pek makanan asas. Uh, okay, uh, dan dan untuk order food ni dia macam great food lah tapi kita order kat sini tapi makanan tu dihantar ke Syria. Bukan hantar kepada kita lah untuk iftar. tapi dia macam from Malaysia with love. Uh, from Malaysia with love to Syria. Tu sebenarnya yang kita nak sampaikan melalui Water uh, uh, food tersebut Dan uh, dan jangan lupa uh, Kita ada satu projek mega juga Kita ada wakaf uh, Wakaf perumahan Larian Syria, kampung Malaysia Okay siapa yang nak berwakaf Teruskan uh, kerjalah uh, Sebaik mungkin Untuk berwakaf tersebut Sebab untuk projek wakaf ni Kita tak Kita tak buka selalu Sebab habis je projek wakaf ni Kita close So, siapa yang nak bawa cepat-cepat tau Sebab satu lot RM30 je pun So, rasanya insyaAllah boleh mampu Siapa yang dapat buat duit VPN tu Selit-selit lah sikit Macam Mak Kiah dah pernah buat dah kot rasanya Haa, itulah Haa, okay, alright Apa saya rasa Ini dulu yang Saya nak Saya nak Saya share untuk pengalaman saya Mungkin insyaallah boleh lagi berkongsi dan um, mungkin jangan lupa petang ini kita, petang ini dan malam ini kita ada IG live uh, bersama petang ni pukul 3 petang bersama Ustazah Sakinah dan kita punya sahabat media uh, Mio Malik Rayani uh, berkongsi mengenai berkaitan dengan media dan PKP dan malam ni bersama dengan uh, sahabat saya uh, Ashraf baik Ashraf dan Ah, uh, abang Selebriti uh, uh, celebrity ni uh, Ikon Fatana yang nyanyi yang famous dengan Gu Bismillah. So follow eh uh, dekat IG live Siriakay. Okay, uh, terima kasih. Assalamualaikum.